Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan mari kita lihat apakah perkembangan menarik dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran ZTE Axon 7 iaitu peranti 5.5 inci dengan Snapdragon 820 dengan pilihan memori sehingga 6GB. Mereka juga telah memperkenalkan ZTE VR bersama dengan telefon pintar ini yang mana turut membawakan sokongan Daydream daripada Google. Pebble pada minggu ini telah hadir dengan dua jam tangan pintar terbaru menerusi Pebble 2 dan Pebble Time 2. Agak menarik, Pebble juga telah memperkenalkan Pebble Core iaitu alat kecergasan pintar yang boleh diklik bersama sokongan 3G, GPS dan penstriman Spotify. Xiaomi pula dilihat telah memperkenalkan Mi Drone yang mana hadir dengan kebolehan rakaman setinggi 4K. Ia membawa kadar masa terbang di udara selama 27 minit dan bakal dijual pada harga sekitar RM1,860. Samsung juga tidak ketinggalan memperkenalkan produk baru mereka menerusi Galaxy C5 dengan rekaan berasaskan logam bersama memori 4GB RAM. Mereka juga melancarkan Galaxy Tab Iris iaitu tablet kelas permulaan yang hadir dengan pengimbas anak mata secara terbina. Di Malaysia, mereka telah mula menjual Samsung Galaxy Tab A2016 bersaiz 7 inci pada harga RM799. Sebuah peranti dengan harga menarik turut dilancarkan pada minggu ini iaitu Flash Plus 2 yang bakal dijual bermula RM559. Ia bakal dijual bermula 31 Mei ini yang mana hanya ditawarkan secara eksklusif pada laman Lazada. Beberapa peranti lain turut ditawarkan seperti komputer 2 dalam 1 dengan tema Hello Kitty pada harga RM999. Bagi yang ingin mendapatkan Oppo F1, peranti dengan fokus selfie ini telah dikurangkan harganya kepada RM958 berbanding RM1,158 sebelum ini. Pada arena web, Twitter tidak lagi akan mengira tweet handle pengguna dan media dalam kiraan 140 aksara yang bakal diperkenalkan secara berperingkat. Skyscanner pula telah memperkenalkan bot Facebook Messenger mereka dalam memudahkan pengguna mencari harga tiket penerbangan. Satu berita hangat diperkatakan minggu ini apabila kemaskini terbaru WhatsApp untuk iPhone terbaru telah membuatkan jumlah besar pengguna gagal menggunakannya. Ia berikutan daripada kegagalan WhatsApp dalam mengawal bilangan space yang terlalu banyak pada teks yang disebarkan secara berantai. Pengguna disarankan untuk menutup kesemua perkara pada halaman settings WhatsApp dan membuang teks yang bermasalah ini untuk menggunakannya semula. Akhir sekali sebelum menutup tirai mingguan Amaz minggu ini, pihak Spotify telah mengemaskini harga untuk pelan keluarga iaitu hanya RM22.40 sebulan dengan akses sehingga 6 pengguna. Sekian sahaja yang kumaringkan daripada kami di Amaz. Jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!